Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak mengajar cara ingin menggunakan SPSS software. Version yang saya gunakan adalah version 22, di mana untuk step yang kali ini saya akan mengajar cara nak menggunakan SPSS untuk kita nilai kita punya pilot test ataupun kita panggil reliability analysis. Okey, ini adalah untuk yang menggunakan case study. Okey. So nanti bila kita dah install SPSS version, dia akan keluar sebeginilah bentuk macam ni. Dia di bawah ini ada tulis data view dan juga variable view. Okey, untuk pertama kita nak masukkan data, mestilah kita kena menggunakan variable view. Bila kita dah tekan variable view, dekat atas ni dia ada name, type, width, decimal, label, value, missing, column, align, measure dan role. Okey. Untuk reliability analysis ni ataupun pilot test, kita akan menggunakan 10% sahaja daripada kita punya total population, bukan sample size. Contoh, total populasi kita ada 50. Jadi kita punya 10% daripada 50 populasi itu adalah 5 sahaja kita punya pilot test. Jadi untuk yang pertama, bila kita dah siap kita punya ambil survey untuk kita punya pilot test ataupun reliability analysis, sekarang kita nak analyze. Okay, yang pertama, untuk yang bahagian name ini, kita selalunya kita letakkan dia as a question 1, question 2, question 3, question 4 and question 5. Sebab apa? Kalau you letak nama, nanti dia akan sukar untuk you nak detect dia adalah question yang keberapa, dia adalah responden yang keberapa. So untuk memudahkan kita nak menganalyze balik, so better kita letak question macam saya dekat atas ni saya dah ada kan, sampai 35 kan. Contoh ni saya tunjuk je lah question 36, question 36 Okey, lepas tu yang untuk type ini, okey, untuk pilot test ni kita masuk sekali kita punya demographic survey dan kita punya DV dan juga IV. Okey. Contoh, kalau kita guna demographic survey, kita punya jawapan tu mestilah kena ada A, B, C, D kan. Jadi dekat type ni, changekan dia punya variable types ini kepada string. Okay, changekan kepada string and then click OK. And then lepas dah klik OK, with decimal ni abaikan. Untuk yang label ini, kita letak apa question kita. Contoh, question kita what is your gender. Okay, what is your gender? Tanda soal. Lepas tu value, kosongkan value. Okay, value ini kita kena letak kan, ada dia 3 titik ni kan. Okay, value ni kita klik 3 titik ni. So dekat value ni kita letakkan dia sebagai A. Label kita letakkan dia sebagai male, M-A-L-E, male. And then kita tekan add. Okay, male. Lepas tu untuk B kita letakkan sebagai female. Okay, female ya. Okay, so kita klik OK. Dekat sini sama je, perlu ikut. Contoh, jawapan ada A, B, C dan D pun sama. Ikut saja step yang saya tunjukkan sebentar tadi. Okay, ini untuk demographic analysis. Ini untuk adalah demographic survey. Yang seterusnya, lepas habis contohlah you dah ada 10 demographic survey, isikan 1 sampai 10. And then lepas itu soalan yang seterusnya adalah DV ataupun IV kan. DV atau IV tu kita panggil dependent variable atau independent variable. Okay, kalau independent variable, contoh question 37 you adalah independent variable. Okay, so kalau independent variable kan kita guna rating 1 sampai 5. Strong, disagree, agree, neutral, strong dan sebagainya kan. Okay, jadi dekat bahagian type ini kekalkan dia sebagai numeric. Kat variable type ni kekalkan dia sebagai numeric. And then untuk with decimal ni biarkan saja. Contoh dekat sini label kan. Okay, kat sini label ni, dekat sini you nak letak apa? You letaklah soalan you punya independent variable dan juga dependent variable. Contoh saya bagi contoh soalan yang kita yang selalunya, bukanlah selalu, ini berdasarkan you punya kajian. Okay, macam saya what is the role of extension agent? What is the role? The rules of extension agent.
Agent ya. Okay. So dekat value ni macam biasa tadi kita kena letak lah. Okay. A. Sebagai apa? Catalyst. Catalyst. And then click add. And then click add. Oh, maafkan saya. Okay. Kita letakkan dia dekat sini sebagai, silap, nombor 1. Sebagai strong. Okay, strong tau. Strong. Macam tu. Sebab kita tadi tak numerik kan. Nombor 2, kita letak disagree. Disagree. Lepas tu nombor 3, kita letak neutral. Neutral. Lepas tu nombor 4, kita letak agree. Contoh lah kan. Contoh ya. Agree. Lepas tu nombor 5, kita letak strong agree. Strong agree. Okay, dia dah keluar macam ni kan. So kita klik sahaja okay macam tu. Okay. So bila dah siap semua soalan kita, okay, bila dah siap semua soalan, dia akan keluar macam ni. Ini adalah contoh soalan yang dah siap. Ini adalah yang dah siap. Okay. So, yang seterusnya dekat kita dah isikan semua you punya soalan. Contoh you ada 30 soalan. Isi soalan 1 sampai 30. Okay. Lepas tu klik dekat bawah ni kan ada data view. And then data view, okay, dia akan keluar macam ni. Yang untuk A, B, C ni dan nombor operating ni semua you kena isikan sendiri. Contoh, question number 1 untuk responden yang pertama. Okay, dia jawab soalan A. Question number 2, dia jawab soalan E. Question number C, dia jawab soalan B. And then masuk kepada independent ataupun dependent variable, di mana kita perlu buat rating kan. So you isi lah. Kalau responden you isi soalan nombor 11 tu adalah rating dia 4, you isi 4. And then you isi terus. Kalau isi 7, isi 7 pula. Kalau diisi 5, you klik saja 5. Macam gitu. Faham kan? Okay. Bila you dah isi semua you punya responden untuk pilot test, you go to analyze and then you click analyze. Dekat analyze ni you cari scale. Scale Okay, kalau you and then you cari scale and then you nampak sini tak reliability analysis. You click reliability analysis and then you masukkan semua independent variable dan juga dependent variable you, okay? Pindahkan dia ke sebelah iaitu ke item. Okay, semua dah okay. Mesti model you adalah alpha and then you click okay. And then you click okay, dia akan keluar dekat sini lah. You punya pilot test. So kita nak tahu nilai pilot test kita bagus ke ataupun tidak bagus. Kita tengok dekat reliability statistik kita. Cron Bench Alpha 0.886. Okay, sebab apa number of item 25? Untuk pilot test, dia takkan kira you punya demographic survey. Dia akan terus ambil daripada IV dan juga DVU. Okay. Untuk kita tahu pilot test kita ni, reliability analysis kita ni bagus ataupun tidak bagus, mestilah nilai dia kena lebih daripada 0.7. Kalau lebih daripada 0.7, bermakna soalan kita tu adalah valid untuk kita bagi dekat responden yang lain. Okay. Itu sahaja untuk pilot test. Dan saya harap awak semua faham apa yang saya tunjuk. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum.